dulu bilah. Jangan shock sendiri ya. Dan juga apa insentif kepada petani untuk mengeluarkan hasil pertanian berskala besar. Jangan ini masa ambil terlalu panjang. Sekarang dah masa rakyat nak bantu dan menunggu kita bantu. Minta Yang Berhormat Timbalan Menteri jawab, tapi jangan syok sendiri tangkong kalikong. Tuan Speaker, peraturan Dewan, Tuan Speaker. Yang Berhormat. Peraturan Dewan. Ini adalah kali kedua saya dengar Yang Berhormat Bintulu membuat serangan terhadap kakitangan kerajaan. Tadi beliau telah mengeluarkan... Peraturan nombor berapa? Peraturan 36-4. Menjadi kesalahan bagi ahli-ahli Dewan menggunakan bahasa kurang sopan. Ungkapan beliau hantu pun tak ada. Saya minta beliau jangan kurang sopan di Dewan. Ini adalah kali kedua beliau membuat serangan. Okey, okey. Alright. Saya dapati tak ada pun kurang sopan tadi. Tapi untuk peringatan untuk semualah. Kita kena, ini beliau kurang biadab. Kita kena always bersopan. Wabi, duduk. Yang Berhormat Timbalan Menteri. Bukan kurang biadab, maaf, biadab. Yang Berhormat pun bila saya kata duduk, no, tak duduk. Speaker, adakah kurang... speaker? Yang Berhormat, bila saya kata duduk tapi tak duduk, itu pun kurang sopan. Ah. Yang Berhormat Menteri, sila. Speaker, jangan berat sebelah. Tak berat. Kenapa takut beri beliau amaran?